di Angkasa Puri. Selamat pagi dan salam sejahtera. Penjawat awam di negeri ini, khususnya di Lawas, disaran untuk meningkatkan nilai integriti dalam menjalankan segala tugasan dalam usaha mengekang permasalahan berkaitan salah laku pegawai awam, terutama amalan rasuah. Menteri Kerja Raya Baru Bian berkata kerajaan di bawah pimpinan Pakatan Harapan amat menitik beratkan soal integriti, ketelusan dan keterbukaan dalam semua aspek. Berlandaskan prinsip tersebut, penting untuk rakyat menolak perbuatan yang mencalarkan imej negara. Beliau menegaskan setiap pelaku rasuah akan dikenakan tindakan tegas seiring bagi menjadikan Malaysia sebagai sebuah negara berintegriti dan bukannya korupsi. Beliau bercakap kepada pemberita selepas majlis bersama pegawai awam Persekutuan di Wisma Persekutuan Lawas. Jabatan Bomba dan Penyelamat Sarawak telah mengeluarkan 157 notis kepada pengusaha premis yang didapati melanggar peraturan di bawah kempen keselamatan kebakaran musim perayaan Tahun Baharu Cina yang dilancarkan pada Rabu lepas. Pengarahnya Kirudin Draman berkata di bawah kempen tersebut pihaknya akan melakukan pemantauan dan pemeriksaan di premis-premis bagi memastikan pengusaha sentiasa mengambil langkah berjaga-jaga dan mematuhi peraturan kebakaran yang telah ditetapkan. Premis-premis yang akan dipantau dan diperiksa termasuk Dewan Perhimpunan, hotel, restoran, pusat beli belah, pasar raya dan tempat tumpuan orang ramai yang diubah suai, dihiasi dan mengadakan aktiviti jualan murah yang boleh mengundang risiko kebakaran. Dalam barat itu, beliau turut memberitahu antara faktor yang menyumbang kepada kebakaran pada musim perayaan adalah bermula dari kecuaian penghuni rumah seperti lupa menutup api dapur dan peralatan elektrik. Berdasarkan laporan dan kajian, pihaknya mendapati kebakaran yang sering berlaku pada musim perayaan dapat dielakkan jika tiada unsur kecuaian dilakukan penghuni. Sementara itu, beliau memberitahu statistik kebakaran pihaknya menerima sebanyak 12 panggilan kecemasan sejak kempen itu dilaksanakan pada Rabu lepas. Beliau memberitahu daripada panggilan kecemasan itu, seorang mangsa telah diselamatkan dan tiada kematian direkodkan. Beliau berkata demikian pada majlis perasmian kempen keselamatan kebakaran bersempena musim perayaan di Kota Semarahan. Pada masa sama, beliau mengingatkan orang awam untuk segera melaporkan kejadian kebakaran dan kecemasan serta tidak menunggu sehingga api sudah mara atau keadaan semakin serius bagi memastikan keselamatan nyawa dan harta benda terjamin. Beliau turut memohon supaya masyarakat bekerjasama dalam usaha mencegah insiden kebakaran berlaku sepanjang musim perayaan berlangsung. Ketua kampung di negeri ini disaran agar menyalurkan maklumat pemilikan anjing di rumah panjang masing-masing kepada pegawai daerah untuk tujuan vaksinasi. Pegawai Jabatan Veterina Kuching Dr. Nicholas Jenner memberitahu maklumat berkaitan jumlah anjing yang terdapat di rumah panjang itu akan disalurkan kepada pihak Jabatan Perkhidmatan Veterina Sarawak untuk melakukan vaksinasi di rumah panjang terbabit. Ia bagi memudahkan JPV negeri melaksanakan kempen vaksinasi anti-rabies untuk memastikan vaksinasi rabies yang lebih menyeluruh khususnya di kawasan pedalaman. Beliau memberitahu kepada pemberita pada program vaksinasi anti-rabies di Dewan Chonghua Batu Kawah Kuching. Dalam pada itu, beliau menasihatkan orang ramai sekiranya digigit anjing perlu mendapatkan rawatan dengan segera di hospital berdekatan. Perkara sedemikian amat membimbangkan berikutan kebanyakan mangsa gigitan anjing ambil mudah dan tidak mendapatkan rawatan segera. Dengan mengambil contoh kes rabies yang meragut nyawa, kebanyakan mangsa lambat mendapatkan rawatan. Gigitan anjing yang positif rabies pada manusia, virus anjing gila ini akan menyerang ke sistem saraf otak manusia yang akan berkelakuan agresif dan koma. Dana sejumlah 12.1 juta ringgit diperuntukkan kepada Amanah Ikhtiar Malaysia AIM Cawangan Niah bagi membantu sahabat AIM menjalankan perniagaan pada tahun ini. Pengurus AIM Cawangan Niah Muhammad Yasin Ramli berkata dana yang diperuntukkan perlu dimanfaatkan sepenuhnya oleh sahabat AIM bagi mengembangkan perniagaan sedia ada. Beliau berkata demikian kepada pemberita sempena program lawatan ke rumah anak yatim anjuran Kelab Usahawan Wanita Ikhtiar Niah Kuin di Kompleks Kebajikan Hamidah Yaakob Amiri. Katanya AIM Cawangan Niah telah bergiat secara aktif dengan merekodkan sejumlah sahabat AIM yang paling ramai bagi wilayah Sarawak Utara iaitu seramai 1,963 orang. Beliau memberitahu pihaknya menyasarkan untuk menarik penyertaan sahabat AIM Cawangan Niah kepada 2,300 orang pada tahun ini.
ini. Sementara itu, pengerusi Queen Norella Omar memberitahu pelbagai aktiviti dirancang pada tahun ini bagi menggalakkan ahli bergiat secara aktif termasuklah lawatan sambil belajar ke Sabah. Dalam program itu, Queen telah menyalurkan sumbangan berupa makanan keperluan asas, pakaian, peralatan sekolah dan wang tunai kepada Pusat Jagaan Anak Kesayangan Kami dan Kompleks Kebajikan Hamidah Yaakob bagi meringankan beban golongan kurang bernasib baik. Gunung Gading kini mempunyai mercu tanda baharu bagi pendaki yang berjaya mencapai ke puncak setinggi 965 meter itu yang merupakan hasil kerjasama para pendaki dari Kelab Kembara Sarawak KKS dengan kerjasama Majlis Kebajikan dan anggota-anggota Kerajaan Maksak, Daerah Lunduk dan Perbadanan Perhutanan Sarawak SFC selaku penjaga Taman Negara. Menurut pengerusi kelab Yusof Abuji, usaha itu melibatkan 40 pendaki membawa papan tanda yang dileraikan kepada beberapa bahagian tersebut termasuk batu simen dan konkrit. Sebelum ini katanya para pendaki tidak mempunyai tanda untuk menjadi kenangan bergambar selepas penat menawan puncak popular berdekatan Kuching ini selain Gunung Santubong. Pendakian dijangka mengambil masa lebih kurang 3 jam sejauh 3.8 km sahala ke Taman Negara yang terkenal dengan bunga refleksia dan keindahan beberapa air terjun sepanjang perjalanan. Beliau ditemui pemberita RTM sebelum memulakan pendakian di perkarangan Pejabat Taman Negara Gunung Gading di Lundu. Kru RTM yang mengikuti sebahagian pendakian turut berkesempatan melihat bunga refleksia dengan lilitan 70 cm mekar pada hari ketiga. Bunga refleksia mengambil masa 9 bulan untuk membesar ke tahap mekar yang hanya boleh disaksikan selama 7 hari sebelum layu. Baik, setakat ini dahulu berita dari Sarawak untuk N7 pagi ini. Untuk berita seterusnya, kembali kepada Syah di Angkasa Puri. Silakan.